Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Suka saya ambil kesempatan pagi ini nak pesankan kepada saudara-saudara yang begitu minat sekali tentang nak menunggu kedatangan Sayyidina Imam Mahdi. Imam Haddad pun minat. Bahkan Imam Haddad mengatakan, tidak aku buat ni semua, iaitu kitab-kitabnya, semua ratibnya semua tu, kecuali sebagai persiapan aku jumpa Mahdi. Pak jumpa Mahdi, ya. Siapa jumpa Mahdi pakai kitab, pakai ilmu. Imam Mahdi tu wali Allah. Akhlaknya tu paling tidak macam Habib Ali bin Ja'far. Zuhudnya dan tawaduknya, ikhlasnya dan amalnya. Dan dia punya hemahnya tu paling tidak Habib Umar bin Hafiz. Imam Al-Mahdi. Baik, ini tu macam punya orang. Agak. Dan dia punya tawaduk, dia punya zuhud tu paling tidak macam kiai-kiai kita. Itu dia wali Allah, wali Allah. Dan segala alim ulama kita ikut contoh wali-wali zaman mereka dan seterusnya. Anda selesa tak dengan akhlak dan tawaduk dan kesederhanaan kiai-kiai? Kalau anda selesa, insya-Allah you can go under Mahdi. Anda agaknya boleh ikut tak disiplin pada habaib? Kalau boleh ikut, boleh ikut. Kalau rasa tak boleh, baik dari sekarang train dahulu. Habib Umar selalu pesan sebelum kedatangan Imam Mahdi, kuatkan diri kita. Our internal personal preparation dengan amal, dengan ilmu, dengan apa semua. Hati-hati. Yang sudah dapat macam-macam mimpi dan ilham begitu begini dan dah standby, macam-macam juga sudah ada. Hati-hati. Segala plan kita syaitan tahu. Dia tahu. Dan dia cuba nak pintas. Yang takkan dia dapat pintas Allah Subhanahu Wa Taala. Takkan dia boleh nak gagalkan rencana Allah Ta'ala. Mahdi akan keluar, Mahdi akan jaya, Sayyidina Isa akan turun, kiamat akan berlaku. Rencana Allah tak ada siapa boleh halang. Rencana Allah dia tak boleh halang, tetapi hamba-hamba Allah Ta'ala dia boleh kelirukan daripada masuk rencana Allah, mereka masuk rencana silap mereka sendiri. Tu dia boleh try nak bikin seberapa banyak. Yang kami takutkan, suka kami pesankan, wahai saudara-saudara sekalian, sebelum datang Imam Mahdi, that very year, akan berlaku chaos ketika musim haji di Mina. Akan berlaku chaos sampai orang bertikam-tikam, berbunuh-bunuh. Melarat bawa sampai kepada, dan itu di kota suci sana. Dan outside pun akan berlaku. Sekarang di Palestin ada berlaku, di sana sini ada berlaku. Di outside akan berlaku sangat chaos. Boleh dikatakan di setiap penjuru dunia dah mula ada chaos, dah mula ada gaduh, dah mula ada perkara-perkara hal ehwal agama, dah mula perkara-perkara disebut orang, dah mula perkara begitu semua, ada sangat chaos. Sampailah membawa kepada bulan Muharram, dia punya peak of chaos akan berlaku di dalam Masjidil Haram sendiri. Akan sampai orang ada bergaduh-gaduh dalam Masjidil Haram. Ketika itulah begitu saat genting, para wali-wali yang kenal Sayyidina Mahdi dan Mahdinya yang dah dilantik oleh Allah Ta'ala. Prior to that, Mahdinya tak tahu siapa Mahdi tahu. Jadi kalau siapa mengaku dia Mahdi itu semua tak betul. Mahdinya sendiri tak tahu siapa Mahdi. Sekarang dia tak tahu dia akan menjadi Mahdi, ya? Setengah hamba-hamba Allah Ta'ala dah diberitahu, tapi mereka akan keep this top secret. Sebab ni top secret Allah Subhanahu Wa Ta'ala. They will seal their mouth. Dan kalau perkara orang cerita bilang fulan, itu semua bukan. Sebab kalau boleh disebut, maknanya bukan secret. Kalau bukan secret, maknanya bukan ia. Sudah, habis cerita, ya. And then Mahdi akan di-force oleh ini para wali-wali untuk naik, untuk naik atas, untuk dibaiat. Dia enggan, dia takut. Dia pergi ke Madinah, jumpa Rasulullah untuk istikharah di sana, minta madad dan minta mandat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kembali ke Mekah baru naik. Baik. Sekarang ni macam-macam hal. Zaman Dajjal adalah zaman penipuan belaka, mengelirukan orang, menipukan orang. Allah, now so many sudah mengatakan mimpi, mungkin fulan jadi Mahdi, mungkin aku dah dapat alamat. Mahdi akan hari itu dibagi isytihar, dia dah few years earlier dah bilang aku akan jadi Mahdi. That confirm bukan. Dan kalaulah sekarang orang-orang yang nak pergi ke Mekah bilang aku nak pergi Mekah, aku nak tunggu Sayyidina, untuk apa pergi ke Mekah? Aku nak tunggu Sayyidina Imam Mahdi. Boleh. Sebagai apa? Kau nak main peranan sebagai apa? Kalau kau bilang nak main peranan sebagai aku nak khidmat dengan Imam Mahdi dan juga pada wali-wali yang khidmat kepadanya, kalau aku terjumpa one of them, I do not know whom, aku jumpa, aku nak tolong mereka belikan sarapan,
Aku nak tolong mereka cucikan toilet. Aku nak tolong kesatkan selipar mereka. Tu can. But you say, because I want to bayat, I want to be the frontliner. Kau wali ya? Itu ujub. Tidak tampil kecuali pada wali Allah yang tampil. Kalau kau sangka begitu, kau ujub. Dan sekarang kau dah berdosa. That kind of people pun sudah ramai. Yang ada dosa-dosa, ada senarai-senarai nama lagi. So and so, so and so, so and so. Apa yang kita takutkan nanti, syaitan tahu the trick. Syaitan tahu akhir zaman kapal penyelamat umat banyak. Penyelamat umat ialah ulama-ulama. Ulama diselewengkan, ulama didoniakan, ulama buat gaduhkan antara ulama-ulama sampai orang tak confident dengan ulama. Ulama yang ada yang bukan-bukan dinaikkan sebagai ulama, maka orang sangka itu ulama tetapi dia bukan ulama. Ulama dipalsukan sehingga orang mencemoh dan kutuk ulama semuanya. Akhir zaman yang akan selamat siapa? Kapal-kapal penyelamat siapa? Ahli bait Nabi. Tiba-tiba orang dah minat dengan pada habaib hall sana sini, tiba-tiba keluar kenyataan Al-Ba'alawi, the biggest, the clearest, the finest of Ahlul Bait Nabi. Mereka bilang bukan Ahlul Bait Nabi. Putuskan terus. Semua yang dah naik kapal jatuh geguron. Semua tu trik akhir zaman. Semua tu berbagai-bagai trik, berbagai-bagai trik rencana syaitan. Termasuk yang kami takutkan, bukan kami bilang pasti akan berlaku ya, tapi syaitan ada perdaya ya. Be careful musim haji tahun ini dan tahun-tahun berikutnya. Diketakuti syaitan akan cocok satu bangsa, satu kaum. Mungkin Turki gaduh dengan Bangladesh ke, di Mina ke, Bangladesh gaduh dengan Syria ke, kita tak tahu ke, gaduh kecoh. Actually it's just a mock, not real one. Real pun, but the real one not lagi hebat lagi. Not the time yet. Kecoh-kecohnya betul, sinarionya sebiji lah macam yang Rasulullah cakap itu. Sampai bawa kepada Masjidil Haram, apalagi yang dah cadang-cadang nak jadi Mahdi. This is the time. Ada dah beratur yang nak ngaku jadi Mahdi. Arab pun ada, Jawa pun ada, Keling pun ada, semua tak sedar diri. Dah standby nak jadi Mahdi. This is time. This is my responsibility. This is the time. Dan yang nak nyokong-nyokong yang jadi itu tadi kita bilang, yang nak jadi di antara yang 7, di antara yang 333, yang baik dia ada 7, ada di bawah 7 tu ada berapa? Ada makan 313. Semua tu head of umat. Semua dah standby. Apalagi inilah dia yang kami tunggukan, inilah yang mimpi kami nampak. It's just like what we see in our dreams. Oh ya Mahdi. Mahdinya pun kena tangkap dengan Saudi, kena gari masuk jail. Tahun 79 pernah berlaku. Ustaz bilang Mahdi boleh kena gari ke? Mahdi dengan pengikut boleh masuk jail ke? Begitu ya. Nanti biar apa? Biar orang, kalau orang yang begitu, orang bilang, tengok Mahdi dah berlalu pun, dah kena tangkap masuk jail. Tak betul rupanya. Dia ingat dia boleh pintas rencana Allah. Dan orang tak akan confident dengan Mahdi. Dan kalau dia real one datang nanti, orang akan bilang ini pun palsu juga. Dan akan jadi apa? Orang-orang yang Wahabi and their group akan mengatakan pada mereka tak mesti percaya akan kedatangan Mahdi. Mereka akan tengok palsu, tengok tak asop sangat, tengok auta punya semua orang begitu. Kena tangkap tak? Masuk jail tak? Kena sumbat tak? Beratus-ratus tak? Buat kecoh saja dalam Masjidil Haram. Kita takuti begitu. Don't take part. Kalau ada Mahdi palsu, don't take part. Kalau ada yang penyokong pembaiat palsu, must be careful. So what to do if it's real? Saya tak bilang akan berlaku pada di musim haji ya. Jaga-jaga. Kalau diperlakonkan oleh syaitan. Kalau tak berlaku ya bagus, alhamdulillah, tawaf, sa'i, buat umrah macam biasa. Takdir berlaku akan chaos the whole world. It's the whole Islamic world. The whole Islamic world. Tambahan pula sekarang Palestin tengah perang. So mereka rasa this is the time. No, Mahdi akan datang pada waktu yang dah Allah tetapkan. Mahdi akan naik, dialah orang yang Allah Ta'ala tetapkan. Bukan fulan mengatakan fulan, bukan fulan mengatakan waktu sekian. Apabila tiba waktunya, tibalah waktunya. Bukan urusan kita. Kau baiat tak baiat, dia Mahdi, dia tetap Mahdi. Dan ada yang baiat. None of our business. Allah punya. Kita punya business, follow, of course. Jadi kita punya business sekarang, jaga iman kita. Biar Allah Ta'ala terangkan hati kita. Dan jangan angan-angan banyak. Tetapkan iman. Baca kitab, biar hati kita disuluh oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sebenar-benar suluh. Biar kita tidak keliru. Bukan kita bilang akan berlaku ya musim haji tahun ni. Jaga-jaga.
jaga-jaga. Setan banyak perdaya kan, maka kita jaga, dia banyak perdaya, kita siap-siap dengan berjaga-jaga daripada segala dia punya perdayaan. Mau hati-hati, sekali ditakuti naudzubillah berlaku perkara rupanya not the real Mahdi, ya. Bagaimana nanti akhir zaman juga banyak perang sabilillah yang palsu. Fulan sepanjang zaman tidak pegang syariat Allah Subhanahu wa taala. Sikit lebih kurang saja. Tetapi apabila datang gelombang akhir zaman, akan datang orang-orang jahat nak topple all these people, nak topple pasal mereka nak take over. Apabila mereka jatuh, they want to gain back their so-called control of power. Dia akan gunakan. Ada pula orang-orang tukang isytiharkan, ini perang sabilillah. Selama ni engkau tidak atas syariat Allah, engkaunya the one that ishtihar, the one that the head that ishtihar, kau tak pegang syariat Allah. Suddenly when people try to disturb you, you ishtihar sabilillah. Is that real sabilillah? No. Dia real sabilillah orang yang tak ada perang, tak ada apa pun atas jalan Allah. Hari-hari dia berperang hawa nafsu dia. Hari-hari dia detect musuh-musuh Allah yang dekat, yang jauh, yang nampak dan yang tak nampak. Dia hari-hari dalam sabilillah. Hari-hari kalau dia mati, insya-Allah syahid. Walaupun tidak syahid sampai dunia akhirat, sampai tak dimandi, tak disembahyangkan begitu, tapi syahid di sisi Allah Rabbul Alamin. Hari-hari dia in war dengan syaitan dan kuncu-kuncunya semua begitu, ya. Itu yang akan saya. Seperti contohnya siapa? Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Dia yang isytihar perang sabilillah, dia ada authority dari Allah. Seperti siapa? Pengarang Diponegoro of that level yang kuat takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala, not of anybody, ya. Akan perang, wah kita pun angkat bendera hitam la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, kita pakai konon nak bela Allah. Yang bela dengan niat yang baik dapat, tapi silap-silap kau gitu. Ketika itu kalau ada perang sabilillah pun, baik itu ya umat Islam, when we mention perang sabilillah, all those people, don't be too afraid. Not all when we mention perang sabilillah bermakna kita nak ngamuk, kita nak bantai orang. In fact, when we mention perang sabilillah, we want to straighten up things. Jangan sampai all those terrorists, jangan sampai all those extremists take advantage of this situation. Ahlan wa sahlan. Front here, brother Margo, Haji Ali depan. So that all this false punya interpretation, false punya understanding, they would take advantage of this. Atas nama sabilillah, dia instigate people untuk jadi criminals. Atas nama sabilillah, untuk jadikan orang dia punya rencana teroris dia. No, the real sabilillah is menegakkan kebenaran. The real sabilillah is for peace loving people. It's not to hantam people anyhow. Begitu, ya. Jadi kita kena tahu akan banyak seruan sabilillah palsu, ditakuti. Dan kenapa kita cakap begini? Kerana Nabi akan mengatakan pada musim haji, dan every year ada musim haji, dan sekarang sudah makin dekat waktunya. Dan kita tahu sepanjang dalam sejarah berapa banyak dalam musim haji pernah berlaku orang nak takluk Mekah, orang dah bilang dia klaim Mahdi semua. Makin dekat waktunya, makin akan banyak timbulnya pasal nak dipintas oleh iblis dan kuncunya. Maka sekarang kita ingatkan, kalau tak berlaku anything happen this year, alhamdulillah, pergilah tawaf sa'i sebagaimana biasa. Kalau anything happen, be careful, don't take part. Dan satu lagi, akan berlaku banyak perselisihan antara umat Islam di barat dan di timur, di tempat lokal dan yang lainnya semua. Don't take side and don't take part. Kerana dua-dua adalah saudara kita. Selagi masih syahadat adalah saudara kita. Dia batal tak batal syahadatnya, tunggu Sayyidina Mahdi datang, apa fatwa Mahdi. Kalau Mahdi bilang dia dah out of Islam. Mahdi yang boleh dia jadi hakim kita, jadi imam kita, ya. Sekarang kita don't take part and don't take side anything. Hanya siapa berada di pihak yang selamat, pihak Allah, pihak Rasulullah. Jangan, hati-hati akhir zaman, kita kena jaga sangat-sangat, ya. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami